Okay, korang nampak tadi model-model Honda Special Edition. Jadi itu semua adalah model edisi 1 Million Dream. Sempena Honda Malaysia punya satu milestone yang sangat makna. Mereka capai unit, mereka jualan 1 juta unit. Jadi mereka nak bagi korang kereta-kereta tadi melalui satu peraduan Honda 1 Million Dream. Jadi hari ini saya di Peringgit Sri Motor dekat Jalan Kelang Lama. Saya akan tunjukkan korang macam mana nak menang kereta-kereta tadi. Cara dia senang je, okay? Jom. Hey, ada 6 aktiviti yang korang boleh buat untuk menang peraduan ni lah. Tapi sebelum masuk, kena scan dulu QR Code ni, baru boleh join kontes. Okay, antara aktiviti yang korang boleh buat ialah pergi ke Google Play Store ataupun Apple App Store, download ni Honda Touch ni, daftar sini. Okay, buat ni saja, korang dah dapat 2 penyertaan. Okay, korang pemilik Honda, hantar kereta servis dalam tempoh peraduan ni, dapat lagi 3 penyertaan. Lepas tu, sambil tunggu kereta servis kan, main nak sekejap quiz dekat website Honda ni. 5 soalan memang soalan senang. Lepas tu cuma perlu betul 4 soalan je daripada 5, dah dapat 1 penyertaan lagi. Daripada duduk saja kan, tengok grup WhatsApp tu, baik buat ni, kau dapat kereta. Okay, lepas tu, aktiviti seterusnya, pandu uji mana-mana model Honda baru. Korang arrange satu test drive dengan assessment pun, boleh dapat lagi 1 penyertaan. Hari ni saya minat nak test ni lah, Honda City serba baru. Alang-alang korang ada dekat showroom Honda ni, tengok pula mana-mana model Honda baru ni, buat satu tempahan, dapat lagi 3 penyertaan. Aktiviti terakhir yang korang boleh buat, okay, bila dah test drive, dah book kereta, suka, okay, daftar pula kereta baru, dapat lagi 4 penyertaan. Okay, sebelum korang buat semua aktiviti-aktiviti tadi tu, jangan lupa scan dulu QR Code ni untuk masukkan korang punya details sebelum pergi ke aktiviti dia. Dekat situ juga dia akan rekodkan semua korang punya penyertaan terkumpul. Bila korang dah download daftar dekat Honda Touch tadi tu, semua penyertaan korang tu akan dikali pula lagi dengan 5. Semakin banyak aktiviti korang buat, semakin tinggi korang punya jumlah penyertaan, makin cerah lah peluang nak menang. Menang apa? Jadi hadiah-hadiah dia tu 7 buah Honda Special Edition 1 Million Dreams Edition. Jemputlah tengok video kami satu lagi tu. Kalau korang tengok di YouTube, tekan kat sini lah, ada walk around kereta-kereta tu semua. Tapi kalau korang tengok dekat Facebook pula, tekan link dekat caption atas tu. Selamat mencuba. Terima kasih menonton. Dan terima kasih juga kepada Honda Malaysia dan juga Peringgit Sri Motor atas sajaan lokasi ni lah. Baik, terima kasih menonton. Assalamualaikum.